akhir zaman yang namanya Muhammad, kamu kena beriman dengan dia. Mereka tolak. Bahkan dalam Taurat sendiri pun dah sebut. Itu Allah sebut ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang Yahudi ni kenal dengan Nabi sebagaimana mereka kenal anak-anak mereka. Kenal sungguh, dengar bunyi tapak kaki pun tahu dah kata ini Muhammad. Tengok dari belakang pun tahu dah kata ini Muhammad. Digambarkan sungguh-sungguh. Begitu penggambaran yang Allah masukkan dalam kitab Taurat itu tentang seorang yang dipilih untuk menjadi Nabi pada akhir zaman ini. Tapi Yahudi ini dengan kesombongan dia pindah pergi duduk di Madinah dengan harapan Nabi itu akan dilahirkan daripada kalangan orang-orang Madinah. Ternyata Nabi lahir daripada kalangan penduduk Makkah, daripada keluarga yang punya nama yang baik, punya keturunan yang baik di Makkah. Maka orang Yahudi ini tiap-tiap hari bila mereka duduk berkeli dengan orang Arab, keli dengan orang Arab, mereka kata hampa tunggu nanti Nabi mai akhir zaman. Kami tahu dalam kitab kami sebut akan ada Nabi akhir zaman mai, nanti kami geng dengan dia, kami lawan hampa. Tiap-tiap hari dia bunyi kata tunggu nanti Nabi mai, tunggu nanti Nabi mai. Macam kita duduk gempak anak kita, jom mana rumah kita dengan balai polis. Tapi bila anak kita buat panggil, kata saat lagi apa panggil polis, panggil polis. Kita duduk gempak anak kita gitu, apa panggil polis. Dengar bunyi motor, kita kata motor polis itu, motor polis itu. Dari dulu polis. Akhirnya bila lalu keluar sampai depan balai polis pun duk keliling. Abah kita bagi signal, aku masuk balai polis, aku masuk balai polis. Demikian orang Yahudi tuan-tuan, mereka kata nanti tunggu Nabi mai, tunggu Nabi mai. Jadi orang Madinah ni dia cerdik. Bila dah dia berjumpa dengan Nabi, Nabi pergi kat mereka ketika dia duduk di Mina, ketika dia duduk di Arafah mai, ketika bertemu dalam peristiwa Bai'ah Al-Aqabah itu. Maka bila mereka balik pergi jumpa kawan-kawan mereka penduduk di Madinah, mereka kata sebelum orang Yahudi jumpa dengan Nabi ni, mai kita beriman tersiap dengan dia, mai kita beriman tersiap, supaya Nabi tu jadi geng kita, bukan jadi geng mereka. Sebab itu setelah Nabi hijrah ke Madinah, kesediaan orang yang ada di Madinah pada ketika itu untuk menerima kehadiran Nabi adalah cukup besar. Mereka telah membuka ruang seluas-luasnya, memberi ruang kepada Nabi untuk memimpin Madinah pada ketika itu, kecuali kumpulan Abdullah bin Ubay dan rakan-rakannya yang begitu semangat dengan jiwa kebangsaan dia. Kita orang Madinah tak boleh bagi orang luar dari Madinah ini menjadi pemerintah kita. Itu juga yang berlaku tuan-tuan kepada negara-negara yang dulunya mereka berada di bawah takluk wilayah Khilafah Osmaniyah. Yang kata orang Arab ni, orang Melayu tak apa, orang Arab je. Mereka diprovokasi dulu di Syria, di Dimash, di Damsyik, diprovokasi ketika negara-negara umat Islam ini, umat Islam dipimpin di bawah Khilafah Osmaniyah. Osmaniyah ni siapa? Mereka ni orang Ajam, mereka ni orang Turki, orang Atrak. Mereka bukan orang Arab. Maka ditimbulkan sentimen itu, sentimen anti Turki ini, anti Osmaniyah, menganggap bahawa Turki ini adalah satu kuasa besar yang menjajah negara-negara Arab. Sampai saat kita berada di sana awal-awal tahun 2000 itu pun mereka tetap menyebut bahawa ketika kami dijajah oleh Turki, ketika mereka imbau balik, ketika kami dijajah oleh Turki, itu ayat yang digunakan, dijajah oleh Turki. Turki tidak menjajah. Turki hanya mengambil suatu kesempatan untuk menjadikan wilayah umat Islam itu seluas-luasnya. Tidak ada siapa yang terjajah di bawah pemerintahan Islam. Tetapi demikian provokasi yang dijalankan. Sebab itu di Arab Saudi itu akhirnya mereka bom landasan kereta api
yang sepatutnya kalau tidak berlaku kejadian itu, ia kekal sehingga hari ini, dari Madinah sampai ke Istanbul, Istanbul sampai ke Madinah, landasan kereta api. Tuan-tuan kalau pergi Madinah, tuan-tuan boleh pergi tengok landasan kereta api yang dibuat, yang dibina ketika zaman Osmaniyah. Dan pergi tengok sekali. Balan pergi tak tuan-tuan? Kita pergi lah, landasan kereta api tu di Madinah. Itu tuan orang yang kata orang Yahudi ni, mereka macam tu sikap dia. Dan demikian nilai-nilai kemanusiaan yang dibawa oleh Nabi ini hakikatnya tidak mampu, tidak boleh diterima oleh orang Yahudi dan juga sekutu-sekutu mereka. Sebab apa? Ketika Nabi sampai di Madinah, Nabi mengembangkan nilai-nilai kemanusiaan ini. Kembangkan nilai kemanusiaan ini, nilai-nilai menyantuni orang, nilai-nilai berbaik dengan orang, baik sangka dengan orang. Ada hadis yang Nabi sebut tentang bagaimana kelebihan orang yang menjaga orang-orang yang susah. Nabi adalah antara orang yang sangat menyantuni anak-anak yatim, orang-orang miskin. Dalam satu hadis muttafaqun alaih, Nabi sebut as-sa'i 'alal armalah, orang yang menguruskan nasib para balu dan juga para janda. Al-armalah menjadi keutamaan untuk diberi perhatian, untuk dijaga. Nabi sebut wal miskin, dan juga orang-orang miskin. Kata Nabi kal mujahid, kal mujahid. Boleh sebut mujahid, mujahid Yusuf. Kal mujahid, seperti orang yang berjuang, yakni orang yang mendapat pahala berjihad fi sabilillah. Nak senarai armalah ni, saya ingat pejabat WB ada dulu. Loh, kita pergi jumpa, tapi tanya dia pelan-pelan. Kalau berani tanya, WB berani insyaAllah. Wa ahsabuhu qala, kata Nabi, wa kal qa'imil ladzi la yafturu wa kas sa'imil ladzi la yuftir. Dan perawi hadis ini berkata, saya kira baginda juga ada bersabda dalam satu perumpamaan yang lain, seperti orang yang bersembahyang terus menerus di waktu malam dan berpuasa setiap hari, yakni orang yang menolong orang yang susah macam ini ni, dia umpama dia mendapat ganjaran pahala orang yang sembahyang malam secara berterusan dan orang yang berpuasa setiap hari. Setiap hari dia berpuasa, tak ada hari pun yang dia tinggalkan puasa dia. Demikian apa yang digambarkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan nilai-nilai kemanusiaan itu. Dan ini kalau ada dalam kalangan kita, tuan-tuan, isu-isu yang berlaku di Pantai Timur, kita juga cakna, kita juga ambil ruang, kita juga ambil peluang. Mungkin kita hantar tim kita pergi tolong, hantar sikit sumbangan kita untuk sampai ke sana. Itu sebahagian daripada nilai-nilai yang sangat-sangat dianjurkan oleh baginda kita sallallahu alaihi wasallam dalam usaha kita untuk kita sama-sama merasai apa juga rasa-rasa yang menimpa rakan-rakan kita dimanapun mereka berada, apa juga keadaan dan musibah yang menimpa mereka, tetapi kita akan turut sama membantu. Mudah-mudahan tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, isu-isu yang berlaku di dalam dan juga di luar, hakikatnya ia tidak boleh terlepas daripada suatu keadaan yang perlu kita ambil tahu. Kita kena sama-sama ambil kesempatan supaya akhirnya kita dapat meletakkan diri kita itu kena pada suatu keadaan. Jangan sampai orang cerita apa pun kita tak tahu. Kita kena ambil tahu. Kerana isu-isu yang berlaku pastinya tidak terlepas daripada sesuatu yang terkait dengan umat Islam. Isu di Palestin sekian lama tidak boleh selesai, walhal negara haram itu cuma kecil saja, yang berada di sekitarnya semua negara-negara besar, Mesir, Arab Saudi, Jordan, Syria sebelum ini, Turki, Emirat Arab Bersatu, yang dengan segala kemajuan yang ada
tetapi tidak dapat mereka melakukan sesuatu pun untuk menyekat kemarahan itu. Mursi, almarhum Dr. Mursi rahimahullah, antara kenyataan keras beliau pada ketika dia menjadi pemerintah tertinggi di Mesir pada ketika itu, dan ungkapan itulah antaranya yang menjadi asbab dia digulingkan daripada tampuk pemerintahan dia. Dia kata apa? Ketika dia merentasi sempadan Rafah masuk ke Gaza, diadakan satu temu rapat, satu himpunan besar-besaran di Gaza. Dia menyebut dengan jelas bahawa lan natrukal Ghazata wahdaha. Dia mengulang 3 kali, dan kami tidak akan membiarkan Gaza ini berjuang sendirian. Lan natruka, lan maksudnya satu penafian selama-lamanya. Selama-lamanya kami tidak akan meninggalkan Gaza ini untuk mereka berjuang sendirian. Dibukanya sepadan antara Gaza dengan Mesir. Boleh lalu, boleh keluar masuk. Warga negara Gaza juga adalah warga negara Mesir. Demikian pada ketika itu. Bila dah jatuh, naik pemerintah lain, disekat, akhirnya semuanya telah dikembalikan kepada keadaan yang asal. Tersekat, terhimpit. Ini ruang kepada kita tuan-tuan untuk kita lakukan muhasabah juga kepada keadaan kita. Mudah-mudahan Allah pelihara kita, Allah beri kekuatan untuk kita terus mendalami, merasai hakikat makna sebenar kenapa kita dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat besar ini, yakni nikmat Islam dan juga nikmat iman. Mudah-mudahan akan sampai masa kita benar-benar menemui segala apa yang telah Allah janjikan bagi orang-orang yang kuat Islam dia, kuat iman dia, dan menjunjung tinggi nilai-nilai kemanusiaan yang diperjuangkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan segala ketaksiran kita, dan mudah-mudahan Allah merahmati kita, insya-Allah. Mudah-mudahan. Kemarin kita 2 hari lepas, hari Rabu malam, hari Rabu di tempat kami itu, setiap hari Rabu malam, hari Isnin dengan Rabu ni duk main badminton malam. Saya pun lama dah tak turun, 2-3 bulan dah tak turun. Sekali turun tu penat lah, dah lama-lama kali turun. Bila dah lepas sembahyang maghrib tu, saya dah kuliah, saya dah terfikir kata malam ni hari Rabu ni, sekali aku nak pergi main badminton lah, main badminton. Tapi pada masa sama tengok kata, hari ni aku tak rehat langsung ni. Pagi masuk kerja, pergi ustaz, balik sambung kerja, lepas tu petang main sat rumah adik di Mahat Iman ni, balik sambung kuliah. Kata asal lagi aku collect dalam kok tu lagi kan, dengan tak rehat lagu ni, nak pergi main pula. Nak dijadikan cerita, seorang sahabat kami yang duk main badminton sama-sama, dia yang jatuh pada malam itu dan meninggal dunia di hospital. Umur dia 62. Dia antara yang duk kata kat saya, ustaz masuklah lagi, saya steady dalam pertemuan terakhir saya dengan dia. Demikian Allah takdirkan kita tuan-tuan. Kita duk fikir kita jadi kita apa penakut ke? Kalau aku fikir aku mati, baik aku duduk di rumah. Walhal kalau nak mati ni duduk di rumah pun mati pula lah. Jadi kalau sampai lah ni hidup, kalau saya pergi pintar malam tu pun hidup lagi lah, insyaAllah, kalau takdirnya. Tapi kadang-kadang asbab itu, asbab. Jadi sama-sama kita doakan rakan ini, saudara almarhum Abang Razak nama dia. Mudah-mudahan Allah rahmati dia, Allah tempatkan dia dalam kalangan yang baik. Dia meninggalkan ahli keluarga yang agak besar. Mudah-mudahan Allah bantu mereka, Allah permudahkan segala urusan mereka dan juga urusan kita semua, insya-Allah. Mudah-mudahan. Jadi saya mohon maaf atas segala kekurangan dalam perkongsian kita pada pagi ini. InsyaAllah mudah-mudahan ada ruang dan ada kesempatan dalam tahun baru kita ni, tahun 2021 ini, setelah kita meninggalkan 2020 kita, sebuah negara Malaysia yang diidamkan menjadi negara maju mengikut acuan sendiri. Wawasan 2020 ni dulu jenuh mengapai tuan-tuan. Bila nak pergi temu juga, jadi cikgu ni kena mengapai prinsip wawasan 2020 tu apa. Rupanya bila main tahun 2020 baru tahu ini rupanya tahun 2020.
macam-macam yang berlaku. Wallahu alam. Kita jumpa lagi insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim.